sallallahu alaihi wasallam pada bersabda, apa kata Nabi? Yushikul umam an tada'al akalatu ila qas'atiha. Faqala qailun awa min qillatin nahnu yawmahidin. Qala bal antum yawmahidin kathir. Walakinnakum usahun ka usahin sayyid. Dia kata hampir tiba satu umat, dia kata, di akhir zaman ini. Mereka seperti mana orang sedang mengurumuni makanan. Orang sedang mengurumuni makanan. Maksud dia dirata. Ambil, ikut suka nak buat. Mereka nak pindah kita, ikut suka. Mereka nak batai, ikut suka. Sebab mereka ada kuasa, betul tak? Macam tu umat Islam ni tuan-tuan. Saya balik pada Mesir, baru ni balik pada Palestin. Umat Islam terpaksa nak masuk bumi Palestin, tunggu 3 jam dekat border. Mereka buat ikut suka ya. Ada kawan saya nama Samsudin, dia nak mai Palestin tu, dia wasiat dekat bini dia, jika sekiranya abang mati, hang jangan nikah dia. Sebab abang nak pi ni, nak syahid. Oh, dia abang sampai-sampai dekat Bukit Golan, tuan-tuan. Dia kena tahan 1.5 jam. Yang kata semangat tu, 1.5 jam duduk berdiri. Rupanya yang tahan tu polis perempuan Yahudi. Polis perempuan. Dia ni semangat ni. Aku. Sampai-sampai 1.5 jam. Muka hak hijau jadi biru. Ustaz, tolong Ustaz. Ustaz apa? Polis Yahudi yang bertakut. Perempuan lah tu. Dia kata, rupanya dia tu nama Samsudin. Nama dia sama dengan teroris daripada Sri Lanka. Muka dia pun sama. Jadi dia kena tahan, tuan-tuan. 1.5 jam. Pucat muka. Saya kata hang tengok, negara ni negara Islam, negara Palestin, negara umat Islam. Tapi umat Islam dia buat ikut suka, tahan 1.5 jam. Sebab apa? Ini akhir zaman, tuan-tuan. Sebab mereka ada kuasa. Tapi tuan-tuan kena ingat, akhir zaman Nabi kata manusia ini seperti mana umat Islam ini, dirata, dimakan, diambil ikut suka aja. Nak buat apa buat. Sebab apa? Allah tarik dalam hati mereka sifat takut kepada musuh. Kita takut dengan musuh kan? Dia pun getar kita, tak boleh. Kita batal. Tapi alhamdulillah anak muda Langkawi ini tak batal. Terus juga poster potong buah pula. Saya kata hebat lah anak muda ni kan. Sanggup lagi hantar Facebook. Kami tak cukup ni projektor. Ada orang mai sumbang projektor. Tapi bukan sumbangan, lepas ni ambil balik. Nah, ada mai bagi duit. Alhamdulillah mereka berkorban macam tu. Sebab apa? Sebab Nabi kata akhir zaman, mereka ini akhir zaman ditanamkan satu sifat wahnun. Wahman wahnu ya Rasulullah. Penyakit apa ni? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Mereka kasih dunia, mereka takut mati. Wahai orang-orang Langkawi, ingat, mati pasti mati. Sama ada kamu suka atau tak suka, mati tetap mati. Sebab itu Dr. Isa bagi tahu, kita tak nak tuan-tuan untuk mati, pasti mati. Dan ingat, orang yang takut mati, dia tak akan berjuang untuk agama. Tapi orang yang mati itu menjadi jambatan untuk dia menuju akhirat, dia akan berjuang untuk agama. Wahai orang Langkawi, saya nak bagi tahu, dulu di Langkawi tahun 80-an, agama ni tak penting. Saya tahu lah. Lolor suruh ni cukup doa. Saya ada adik-beradik Langkawi ni. Cukup doa, cukup menjenihkan. Tapi alhamdulillah, kita tengok masjid hebat-hebat. Tapi masjid hebat, sembahyang maghrib, satu sah pun tak penuh. Dari sahabat saya singgah tadi, masjid apa nama Arab? Kan? Sah pun tak penuh. Kadang susah lagi lah Langkawi nak menang lah. Kan susah lagi lah. Main dengan maghrib satu sah tak penuh sah. Tuan-tuan, tuan-tuan nak tahu perkembangan Islam ni bukan kampung. Perkembangan Islam ni hebat di Selangor dan Pulau Pinang. Walaupun Selangor tuan-tuan, dulu ni nampak orang bandar. Tapi di bandar lah perkembangan Islam cukup hebat. Di Pulau Pinang, walaupun Cina memerintah, tapi di Pulau Pinang lah majlis ilmu paling meriah. Mai sikit gurun, lepas tu hadiah. Mai al-ustaz pencerayaan tuan. Tambahlah mai dekat Langkawi lepas pada lockdown, lagi cerai. Kan?
Alhamdulillah. Sebab apa? Sebab dulu Selangor ditekan. Nak buat program tak boleh, nak buat ceramah tak boleh, nak buat apa tak boleh. Akhirnya Selangor dapat jatuh. Sebab apa? Anak-anak muda ni, mereka tekan program kita, mereka halang program kita. Tapi insya Allah saya yakin 10 tahun akan datang, Langkawi menjadi milik kita. Muda, jangan ada takut untuk mati. Buang sifat ini. Sebab apa? Kita akan mati. Orang yang halang untuk mati juga. Betul tak? Dia pun halang tak bagi buat, dia pun mati. Oi. Sebab apa? Ini kalau takut mati pun mati. Takut berjuang pun mati. Makan banyak pun mati, tak makan pun mati. Tuan-tuan, sebab itu saya nak beritahu, nak buang sifat takut mati macam mana? Kita duduk dalam program ilmu. Kita dengar ceramah, dengar ceramah. Dia penyucian hati, tuan-tuan. Yang kita duduk takut mati ni bukan jasad kita. Jasad ni akan hancur. Yang duduk takut hati kita. Tapi bila hati kita hidup, yang lain akan hidup. Yang lain akan hidup, tuan-tuan. Hati hidup, dia sanggup untuk meredah hutan, untuk meredah jam, untuk meredah ke mana saja datang program ini. Sebab hati hidup. Tapi bila hati mati, habis mati, tuan-tuan. Bukan jasad mati, hatinya telah mati. Sebab itu tuan-tuan, hukum dunia, wakarah yang termau, inilah tanda yang menyebabkan manusia akhir zaman, peristiwa ini pasti berlaku. Tapi kita nak bangun semula tuan-tuan, nak bangun balik hati-hati anak muda ini. Bila semangat, semangat itu dibina dengan apa? Dengan jiwa hati yang hidup. Sebab itu tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, saya baru balik daripada Mesir. Bukan apa, nak bawa balik ulama daripada Mesir untuk mengajar agama kepada orang Islam di pondok saya. Kami pergi Mesir tengok, kalau nak ikut Mesir ni orang tak nak pergi tuan-tuan. Orang tak mau pergi lah. Sebab apa? Dengan kotoknya, dengan jamnya, dengan teruknya. Tetapi di sana tuan-tuan, kerana ada Al-Azhar, kerana ada ulama, tu yang orang berkati. Sebab apa? Ulama mereka bukan kebendaan. Saya jumpa ada seorang syekh, nama Syekh Ibrahim. Saya pergi ke dia, ya Syekh, ana min Malaysia. Dia mengajar di Universiti Al-Azhar. Doktor, tuan-tuan. Dia ni doktor, bukan saja doktor dalam agama. Doktor perubatan. Medik. Mengajar di masjid, apa nama, di Masjid Al-Azhar. Dalam bidang apa, tuan-tuan? Bidang hadis. Tengok, tuan-tuan. Saya kata, berapa qiraat dia boleh baca? Dia boleh baca 10 qiraat. 10 qiraat. Kita satu qiraat pun tak betul. Wala madakulu. Daripada dulu sampai nak mampu. Tu pun dah rasa, aku hebat dah. Namaku Imam Nawawi. Kalau tak mahu. Tawaduknya. Kita cakap dengan dia. Ya Allah, bila cakap, hati rasa, ya Allah, aku tak ada apa. Ya Allah, hebatnya Syekh ni. Saya nak bawa Syekh ni, man, ke Malaysia, nak membetulkan makhraj orang-orang yang nak kepada agama, nak hidupkan hati. Saya tanya dia, Syekh, ketika berlakunya revolusi, apa Syekh buat? Dia kata, akulah yang duduk di depan, bercakap untuk mempengaruhi pelajar-pelajar untuk menegakkan Islam. Ni Syekh ni yang tawaduk, tapi untuk Islam, dia bangun ke depan. Wahai anak muda Langkawi, yang ni kita nak untuk hidupkan hati kita. Bila hidup hati, kita tak takut untuk mati. Mati pasti mati.